Anda masih lagi kekal, stay, melekat bersama Faris dan Iwan. Yes. Dan hari ini kita membicarakan topik berkenaan dengan stiker laptop. Laptop stiker, stiker laptop lah tak? Sekurang, apa pendapat korang mengenai stiker laptop yang terlalu penuh dekat laptop tu? Adakah korang rasa ia merupakan satu kreativiti? Ataupun ia adalah merupakan satu serabut? Kita tahu. Bagi pandangan korang, korang boleh saja hashtag Twitter kami hashtag MyCampusAM, mention kami at MyCampusRadio dan follow juga. Ataupun so, korang boleh buka Facebook kita orang, korang boleh beri komen dan sebarang pandangan di post yang kita orang dah di Facebook kita orang, right? Korang boleh komen kat situ lah. Korang boleh bagi je pandangan, cadangan, cadangan boleh. Faris, lepas ni kita ada satu lagi apa? Sifat kira apa? Personality dalam stiker tu, iaitu the adrenaline seeker. Ni selalunya melibatkan orang-orang apa ni? Semangat. Semangat kesukanan dan, dan juga ia juga merupakan satu macam satu kata-kata semangat untuk seseorang. Macam-macam nak goal sesuatu kan. Dan adalah ayat-ayat yang apa ni orang kata? Nak capai sesuatu. Nak capai sesuatu. Itu je lah. Lepas tu baru lupa pula. Kalau korang nak beli stiker laptop, korang boleh terus layari apa ni, hydraskin.com. Korang boleh tengok macam-macam design yang menarik untuk korang semua. Dan juga korang boleh juga kat sini kita orang kat MyCampusRadio ada juga stiker yang menarik untuk korang semua. Kita ada berapa dalam 3 atau 4 jenis? 4 jenis. Kita ada 4 jenis. Gila kau. Yang korang boleh dapat dekat MyCampusRadio iaitu kita ada sekolah bukan penjara, universiti bukan kilang. Itu kata-kata merangsang betul. Selanjutnya kita ada The Princess Save Herself. Ini untuk wanita-wanita lah. The Princess Save Herself. Lepas tu apa lagi? Keep Your Loss of My Body. Dan seterusnya Not Your Sayang. Korang kalau tak tahu macam mana dia ni apa, design dia macam mana, memang design dia memang cantik. Korang jangan risau, kita orang akan share di blog post kami di www.mycampusradio.com. Jadi korang boleh tengok design-design macam-macam kita orang ada kat MyCampusRadio. Dan harganya hanyalah RM1 saja, betul? RM1 saja. Korang boleh dapat design ni, korang PM je kita orang dekat FB ataupun korang boleh tweet kita orang dekat Twitter. Bagaimana cara pembelian dan kita orang akan reply. Harga sangat murah RM1 dan untuk menambahkan koleksi-koleksi stiker di laptop anda. Dah lawa, awesome. Jadi korang boleh PM kita orang. Okay. Sekarang anda menunjukkan 10 pagi awal lagi Faris. Yang belum bangun tu bangun. Korang kena dengarkan MyCampus AM sebab kami mainkan lagu yang fresh-fresh untuk korang semua. Korang boleh request juga lagu-lagu yang korang nak, korang tweet saja kepada kami. Kita sentiasa menghidangkan breakfast lagu yang sedap-sedap untuk hidangan anda semua. Alright, saya tu pertama kami di MyCampusRadio, Campus AM. Jom berubah bersama.